Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Ke masalah handset. Masalah naik ke? Apalah. Jadi ada muhsan dengan ghairul muhsan. Muhsan ni orang yang telah kahwin, ghairul muhsan belum kahwin lagi dah. Jadi setiap tu ada hukum yang khususnya dah. Okey, pertamanya muhsan. Siapakah muhsan? Orang yang telah menikah. Ini berdasarkan firman Allah Ta'ala terkait budak wanita. Surah An-Nisa surah 4 ayat 5. Sementara rejam yang merupakan had bagi seorang muhsan tidak dapat menjadi setengah hukumannya. Hadis sahih riwayat Muslim. Telah berlalu penjelasannya bahawa budak wanita milik Rasulullah SAW telah menikah. Maka beliau merintahkan seorang untuk mencabutnya saja. Bukan kurjam ni. Yang menikahi wanita yang kafir juga tergolong muhsan. Terkait hal ini ada dua pendapat ulama. Yang paling sahih adalah pendapat yang diutarakan oleh Imam Syafi'i dan Ahmad dalam salah satu riwayatnya. Boleh rujuk kitab Al-Bukhari dengan syarah dia dah. Lepas tu Fathul Bari dan Zadul Ma'ad. Bahawa kedua-dua orang dalam kondisi tersebut tergolong muhsan. Sebab satu kali pernah didatang kepada Nabi SAW seorang lelaki dan seorang wanita Yahudi yang telah berzina. Maka beliau pun merejam kedua-duanya. Jadi dia bukan Islam lagi dah. Hadis ni sahih. Catatan penting, wanita merdeka, yakni seorang isteri, dialah yang menjadikan seorang lelaki sebagai muhsan. Dan seorang lelaki tidak menjadi muhsan lantaran budak wanita yang dimilikinya. Kalau dia ada hamba, dia tak nikah lagi dengan orang lain, tiba-tiba dia pernah bersetubuh dengan hamba dia, lepas tu berzina dengan orang lain, dia tidak kira muhsan lagi dah. Hadis terdapat perkataan yang sangat berharga dari Ibn Qayyim terkait hikmah menjadi muhsannya seorang lelaki dan antara wanita merdeka yang disenggamainya setelah menikah sekalipun wanita itu buruk. Bukan seorang wanita sekalipun ia sangat cantik. Lihatlah dalam I'lam Muwaqqi'in jilid kedua muka surat 53 hingga 82 dah. Yang kedua, hukuman bagi pezina yang bukan muhsan, yakni bujang lagi dah. Para ulama bersepakat bahawa seorang bujang, baik lelaki maupun perempuan, bila melakukan zina, maka wajib ditegakkan hukum had kepadanya, iaitu dengan dicambuk 100 kali cambukan. 100 kali rata dah. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Pezina perempuan dan pezina lelaki dirolah mereka masing-masing mereka ni dari keduanya 100 kali. Surah An-Nur surah ke-24 ayat 2. Lalu mereka berbeza pendapat apakah ditambahkan hukuman atas hal itu selain cambuk. Khilaf lagi, adakah 100 kali rata pada dah atau kena tambah lagi dah. Bab lainlah. Dalam hal ini ada 3 pendapat sebagai berikut. Rujuk kita Al-Muhalla, Al-Mughni dan Nailul Awtar. Okey, pendapat pertama, di samping hukuman cambuk 100 kali rata itu ada lagi hukuman pengasingan, yakni mengeluarkan pelaku dari negerinya selama 1 tahun. Terkait hal ini ada asar dari 4 khulafa ar-rasyidin. Demikian juga dikatakan oleh Atta', Tawus, As-Sawri, Ibn Abi Layla, Ishaq dan Abu Thawr. Pendapat ini juga merupakan mazhab Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan Ibn Hazm. Mereka berdalil dengan riwayat berikut ini. Hujah mereka dengan riwayat ini lah. Pertama, hadis riwayat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khudhu anni, qad ja'alallahu lahunna sabila, al-bikru bil bikri jildu mi'atin wa nafyu sanatin." Ambillah hukumlah dariku. Ini hukumnya dariku dah. Hukumlah dariku dah. Allah telah membuat jalan untuk mereka ini para pezina. Jika berzina dengan gadis, hukumannya 100 cambukan dan diasingkan selama setahun. Hadis sahih riwayat Muslim, At-Tirmizi dan Abu Daud. Yang kedua, dalam hadis riwayat Abu Hurairah dan Zaid bin Khalid radhiyallahu anhuma, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seorang lelaki yang mana anaknya telah melakukan zina, "Ama walladhi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakum bi kitabillah." Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya aku akan memutuskan perkara di antara kalian berdua dengan kitabullah, yang Al-Quran. Lantas putranya itu dicambuk dan diasingkan selama setahun. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim.
Para ulama tersebut berkata hukum ini bersifat umum untuk setiap orang yang bujang, baik dari kalangan lelaki maupun perempuan. Kedua, pezina jejaka diasingkan sementara gadis tidak. Kalau pezina tu lelaki, boleh kena asing negeri setahun tak. Perempuan itu tak lah. Ini merupakan mazhab Malik dan Auza'i. Mereka berhujah dengan dalil sabda Rasulullah SAW. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa lailatin illa ma'adhi mahramin. Tidak halal bagi seorang wanita yang beriman kepada Allah dan hari akhirat untuk mengadakan perjalanan selama sehari semalam melainkan ia ditemani oleh mahramnya. Hadis sahih dari Bukhari, Muslim dan lafaz ini miliknya. Para ulama yang berpendapat demikian berkata, pengasingan perempuan yang berzina tanpa mahram justru mengenyeriknya untuk melakukan perbuatan maksiat dan membuatnya terlantar. Tak ada ucap dah. Apabila perempuan itu diasingkan bersama mahramnya, maka jadilah pengasingan itu juga termasuk orang yang tidak melakukan zina. Padahal hal itu dinafikan bagi orang yang tidak memiliki dosa. Jadi, hotel siapa yang jaga? Cakap itu kok saya tanpa wali, tanpa penjaga dia dah. Yang ketiga, tidak diwajibkan padanya pengasingan di samping hukuman cambuk kecuali jika hal itu sebagai ta'zir ketika hakim memutuskannya. Dia kata bukan hudud lah. Ta'zir tengok untuk bagi pengajar dia lah. Ini merupakan pendapat Al-Hasan Basri dan selainnya. Mereka berpendapat bahawa sabda Nabi SAW apabila seorang budak wanita milik salah seorang dari kalian berzina, maka cambuklah ia. Hadis sahih. Sebagai penghapus hukum terhadap pengasingan. Ibn Hazm membantah sisi pendalilan tersebut. Dia berkata riwayat yang berasal dari Rasulullah SAW merupakan riwayat yang bersifat umum. Rasulullah SAW menyebutkan sesuatu yang umum dibandingkan riwayat yang lainnya, yang mana dalamnya tidak disebutkan penafian tentang hukuman cambuk, hukuman rotan dan tidak pula jumlah cambukannya. Apabila riwayat ini menjadi dalil gugurnya hukuman pengasingan, maka hal itu juga merupakan dalil atas gugurnya jumlah cambukan, jumlah rotan. Apabila hal tersebut bukan dalil pengguguran jumlah rotan lantaran tidak disebutkan dalamnya, maka hal itu juga bukan merupakan dalil atas dihapuskannya penafian hukuman rotan. Sekalipun tidak disebutkan dalamnya, hal yang wajib dilakukan adalah menghimpunkan sebahagian riwayat dengan riwayat lain dan menerapkannya secara keseluruhannya, bukan mengambil sebahagian dalil meninggalkan sebahagian dalil lain. Ini Ibn Hazm kata. Pendapat yang kuat. Aku Abu Malik ni Syekh Tuan Kitab ni kata, pendapat yang kuat adalah hak seorang pezina yang masih bujang yang bukan muhsan adalah dicambuk 100 kali rotan dan diasingkan selama setahun, baik pelakunya lelaki maupun perempuan. Pendapat ini dikuatkan oleh sebahagian jalur periwayatan hadis dari Ubadah bahawa Nabi SAW bersabda, penzina bujang yang lelaki dan perempuan dihukum cambuk 100 kali rotan dan keduanya diasingkan setahun. Sabda Nabi SAW, keduanya diasingkan sangat jelas menunjukkan pengasingan bagi penzina perempuan seperti halnya lelaki. Apabila dikatakan bahawa pengasingan terhadap perempuan merupakan bentuk penelantaran baginya, maka kami katakan bahawa seorang pemimpin kaum muslimin harus menyediakan tempat yang aman baginya di mana dia akan diasingkan sehingga mahramnya tidak perlu turut menemaninya dalam pengasingan tersebut. Wallahu a'lam. Penjaga, kita kira ada penjaga. Faedah terkait tata cara pencambukan rotan ni. Al-Qurtubi rahimahullah berkata, para ulama sepakat bahawa cambukan rotan ni wajib menggunakan cemeti rotan. Adapun rotan yang wajib digunakan untuk mencambuk iaitu salah satu cemeti dari dua cemeti, tidak terlalu keras dan tidak perlu terlalu lembut. Nukilkan dari jumhur ulama bahawa mereka berpendapat pukulan yang diwajibkan adalah memberikan rasa sakit namun tidaklah melukai dan tidaklah merobek kulit, serta orang yang mencambuk tidak menggerakkan tangannya lebih dari ketiaknya, tinggi lebih dari betik. Ada tak? Akak gini lah. Bukan akak gini dah. Akak tinggi sangat jangan. Okey. 3. Hukuman bagi pezina muhsan orang yang telah menikah. Rotan ni sebenarnya setara tu lah dah. Ya, setengah tu ulama dan kuat dah tu je. Akak ni tak ada dalil mesti tinggi kurang daripada setara mana tu dah. Sekadar nak ayat ni jangan melampau dah, jangan melampau. Yang ketiga, hukuman bagi pezina muhsan yang orang yang telah menikah. Tidak ada perselisihan pendapat di antara para ulama baik dari kalangan sahabat, salaf maupun para ulama yang terkenal kecuali sebahagian kecil dari kalangan Khawarij dan sebahagian Mu'tazilah bahawa jika seorang telah melakukan orang yang telah menikah berzina maka dia direjam sampai meninggal dunia. Dalil-dalilnya adalah sebagai berikut. A. Dari Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khudhu anni qad ja'alallahu lahunna sabila al-bikru bil bikri jaldu mi'ati wa nafyu sanatin
Wasayyibu bisayyibi jaldu mi'atin warujmu. Ambillah hukum dariku, ambillah hukum dariku. Allah telah membuat jalan untuk mereka para pezina. Jejaka ataupun bujang berzina dengan gadis hukumannya 100 cambukan dan diasingkan selama setahun. Sedangkan lelaki dan wanita yang telah bernikah berzina hukumannya adalah dicambuk 100 kali rotan dan direjam. Dia kena 100 kali rotan dulu dah. Lepas tu direjam pula. Hadis sahih riwayat Muslim. B. Diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia mengatakan Umar bin Khattab berbicara ketika berduduk di atas mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguhnya Allah Taala telah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa kebenaran dan dia telah menurunkan Al-Quran. Di antara ayat Al-Quran yang turunkan padanya adalah ayat rajam. Kami telah memahaminya dan menghafalnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegakkan hukuman rajam tersebut. Demikian pula kami menegakkannya sepeninggalan beliau. Sungguh aku khawatir bila ada manusia pada masa yang akan datang berkata, kami tidak menjumpai hukum rajam dalam kitabullah, yakni Al-Quran. Sehingga mereka tersesat dengan meninggalkan kewajipan yang telah Allah turunkan. Sesungguhnya rajam dalam kitabullah adalah sesuatu yang benar adanya terhadap orang yang melakukan zina bila ia telah menikah, baik dari kalangan lelaki maupun wanita. Hal itu dilaksanakan jika ada bukti kesaksian dan sang wanita hamil di luar nikah atau pengakuan pelaku sendiri. Hadis sahih dari Bukhari dan juga Muslim dan lafaz ini miliknya. Hal ini menunjukkan bahawa ayat rajam pada asalnya terdapat dalam Al-Quran, lalu dihapuskan bacaannya sedangkan hukumnya tetap ada dan dikuatkan dengan riwayat pada poin berikut. C. Hujah C. Ketiga lah, hujah ketiga. Hukum bagi perselisihan besar ni. Hadis riwayat Uwais bin Ka'ab radhiyallahu anhu, dia berkata, surah Al-Ahzab sebanding dengan surah Al-Baqarah. Di dalamnya terdapat firman Allah, seorang lelaki tua yang telah menikah dan seorang wanita tua yang telah menikah, jika keduanya berzina, maka rajamlah keduanya seketika itu. Hadis Hasan dari Ibnu Hibban, Al-Hakim, Abdul Razak dan Al-Bahaqi jilid ke-8 muka 211. Tapi ini bukan Quran lagi orang. Kiranya hafal Quran ni apa yang kita terima sampai sekarang. Hal lebih-lebih tu kira tak ada lah, tak secara. Nabi SAW bersabda kepada seorang lelaki yang anaknya telah menzinai isteri orang lain. Walladhi nafsi bidihi la'aqdiyanna bainakuma bikitabillah jalla dhikruhu al-mi'atu syatin wal khadimu raddun 'alaika wa 'ala ibnika jaldun mi'atin wa taghribu 'amin waghdu ya Unais 'ala imraati hadha fa in i'tarafat farjumha. Demi zat yang jiwaku berada tangannya, aku benar-benar akan memutuskan antara kalian berdua dengan kitabullah. 100 ekor domba dan seorang pelayan itu dikembalikan kepadamu. Putramu ini dikenai hukuman cambuk rotan 100 kali rotan dan diasingkan selama setahun. Pergilah engkau wahai Unais untuk menemui isteri orang inti. Bila ia mengakui berzina, rejamlah ia. Maka Unais pun pergi menemuinya. Lantas wanita itu mengaku, lalu Unais pun merejamnya. Hadis sahih dari Bukhari dan Muslim. Yang kelima dah. Nabi SAW telah merajam Ma'is, wanita dari suku Al-Ghamidiyah, seorang wanita Juhainah dan 2 orang Yahudi. Dalil yang menerangkan hal ini adalah sebagai berikut. Pertama, diriwayatkan dari Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, dia berkata, aku melihat Ma'is bin Malik saat dihadapkan pada Rasulullah SAW. Dia adalah seorang yang pendek, kekar dan tidak memakai selendang. Ia telah bersaksi sebanyak 4 kali bahawa ia telah berzina. Rasulullah SAW bersabda, mungkin saja kamu hanya menciumnya saja. Ma'is berkata, tidak, demi Allah, sungguhnya orang yang menghina ini telah berzina. Lalu Rasulullah SAW memerintahkan untuk berjamnya. Hadis sahih dari Muslim. Terkait derajatnya Za'im Ma'is, banyak riwayat yang menyampaikan. Di antara hadis riwayat Abu Hurairah, Abu Sa'id Al-Khudri, Buraidah dan selain mereka. Banyak hadis. Yang kedua, diriwayatkan dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu, bahawa ada seorang wanita dari kabilah Juhainah menemui Nabi SAW sementara dia sedang hamil disebabkan zina. Wanita tersebut berkata, wahai Nabiullah, aku telah berbuat sesuatu yang harus dihukum had, maka tegakkanlah hukuman bagiku. Lalu Rasulullah SAW memanggil walinya dan bersabda, ahsin ilaha fa'iza wada'at fa'tini biha. Berbuat baiklah kepadanya, apabila ia melahirkan, bawalah ia kepadaku. Maka hal itu pun dilakukan oleh walinya. Setelah tiba waktunya, Rasulullah SAW memerintahkan untuk melaksanakan hukuman rajam baginya. Lantas pakai wanita itu pun dikencangkan. Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan orang-orang yang merejamnya. Maka wanita itu pun direjam. Setelah itu Rasulullah SAW menyolatkan jenazah wanita tersebut. Nabi semaya jenazah wanita ada. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada beliau, engkau menyolatkannya wahai Nabiullah padahal ia telah berzina.
Rasulullah SAW lantas bersabda, "Laqad tabat taubatan law kusibat baina sab'ina min ahli al-Madinah la wasi'atuhum. Wa hal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillah ta'ala." Sungguhnya wanita itu telah bertaubat sekiranya taubat tersebut dibahagi-bahagikan kepada 70 orang dari penduduk kota Madinah. Bukan kita dek, 70 orang penduduk kota Madinah. Hebatlah. Nescaya hal itu mencukupi bagi mereka. Apakah engkau mendapati taubat yang lebih utama dari seorang yang menyerahkan dirinya untuk dihukum kerana Allah Ta'ala? Hadis sahih hadirat Muslim. Ketiga, hujah ketiga dah. Jadi kita pertama tadi dia kata dia kena rotel dulu sekali kali, lepas tu baru dia rejam dah. Kode. Dah tak ada cerita rejam saja, tak cerita rotel ni. Macam-macam dah ada kata kena rotel. Ada kata tak ada dah, ada kata tak ada dah. Gitulah nah. Jadi ketiga pula, hak ni kena cerita bab rotel saja dah. Dia tak ada cerita dia macam-macam riwayat ni. Gini lah. Mula tu kata pendapat kata kena rotel dulu, lepas tu rejal. Pendapat kedua ni rejal saja tak payah rotel dah, gitu nah. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa pernah didatang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki dan perempuan Yahudi yang telah berzina. Lalu Rasulullah SAW pergi sampai beliau bertemu dengan orang Yahudi dan bertanya, "Ma tajiduna fit Taurati ala man zana?" Apakah hukuman yang kalian dapatkan dalam Taurat bagi orang yang berzina? Mereka menjawab, "Kami mengecat hitam wajah keduanya dan menaikkan keduanya di atas kenderaan dan dengan posisi saling membelakangi lalu mengaraknya." Beliau bersabda, "Fa'tu bit Taurah in kuntum shadiqin." Perlihatkanlah kitab Taurat padaku jika kalian adalah orang yang berkata jujur, berkata benar. Kemudian mereka membawakan kitab Taurat mereka lalu membacakannya hingga ketika mereka sampai pada ayat rejam. Pemuda yang membaca itu meletakkan tangannya di atas ayat rejam itu dan hanya membacakan ayat sebelum dan sesudahnya. Lalu Abdullah bin Salam yang ikut bersama Rasulullah SAW berkata kepada beliau, "Perintahkanlah pemuda itu untuk mengangkat tangannya." Pemuda itu lalu mengangkat tangannya dan tepat di bawah tangannya itu tertera ayat tentang rejam dengan jelas sekali. Maka Rasulullah SAW memerintahkan untuk merejam dua pasangan Yahudi tersebut. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, "Aku termasuk salah seorang yang ikut merejam mereka berdua dan aku menyaksikan sendiri bagaimana lelaki-lelaki Yahudi itu melindungi pasangan perempuannya dari lemparan batu dengan badannya." Hadis sahih hadits Bukhari dan Muslim. Okey, apakah pelaku zina dicambuk terlebih dahulu sebelum direjam? Setelah sepakat atas wajibnya hukum rejam bagi pezina muhsan yang telah menikah, para ulama berselisih pendapat pula dalam hal penegakan hukuman cambuk, hukuman rotan 100 kali rotan sebelum direjam. Dalam hal ini terdapat 3 pendapat. Lihat Fathul Qadir, Bidayatul Mujtahid, Al-Mughni, Fathul Bari, Al-Hudud wa Ta'zirat dan setelahnya. Pertama, dicambuk terlebih dahulu 100 kali rotan sebelum direjam. Ini pendapat pertama. Pendapat ini merupakan salah satu riwayat dari Imam Ahmad. Kalangan Zahiriyah juga mengutarakan pendapat yang sama. Dan dalil disampaikan adalah sebagai berikut. A. Hadis riwayat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Was-sayyibu bis-sayyibi jaldu mi'atin wa rajmu." Sedangkan lelaki dan wanita yang telah menikah berzina, hukumannya adalah dicambuk 100 kali rotan dan direjam. Hadis sahih hadits Abdul Razak dan selainnya. Hal ini telah disebutkan sebelumnya dalam pembahasan indikasi kehamilan merupakan sebuah bukti. B. Keputusan Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu terkait wanita dari suku Hamdani. Ali menetapkan hukuman cambuk bagi wanita itu pada hari Khamis sebanyak 100 kali cambukan dahulu dan menetapkan hukuman rejam untuknya pada hari Jumaat pula. Ali berkata, "Aku mencambuknya atas dasar kitabullah dan aku berejamnya didasari dengan sunnah Rasulullah SAW." Tu Ali kata dah. Para ulama tersebut mengatakan dengan ini terdapat riwayat yang menunjukkan tentang penggabungan hukuman antara cambuk dan rejam yang berasal dari Nabi SAW dan keputusan Ali radhiyallahu anhu tersebut sehingga kita wajib untuk menerapkan kedua-duanya sekali. Pendapat kedua, hukuman bagi penzina yang telah menikah hanyalah rejam sahaja dan tidak boleh dicambuk, tidak boleh dirotan. Ini merupakan pendapat mazhab jumhur ulama, di antaranya Imam Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan salah satu riwayat Imam Ahmad.
Mereka berdalil dengan hal-hal yang berikut ini. Pertama dah. Berkaitan dengan orang yang ditetapkan mendapatkan hukuman rajam oleh Nabi SAW, seperti Ma'iz, wanita dari suku Ramadi dan juga kedua orang Yahudi, tidak terdapat dalam satu riwayat pun bahawa beliau mencambuk merotan mereka sebelum dirajam. Sungguh penegakan hukum had adalah perkara yang popular dan diketahui manusia semenjak dahulu lagi. Andai kata terdapat riwayat terkait hal itu, nescayalah akan disampaikan kepada kita sebagaimana halnya hukum rajam disampaikan meskipun diterapkan pada salah seorang dari mereka tersebut. Kerana hal itu termasuk sesuatu yang perlu untuk disampaikan kepada khalayak ramai. Ketika hal itu tidak terjadi, maka kita mengetahuilah bahawa Nabi SAW tidak menggabungkan hukuman rotan, cambuk ni dan rajam terhadap pezina yang telah menikah, sehingga kedua hukuman itu tidak boleh digabungkan. Pendapat kedua itu boleh gabung langsung. Para ulama ini menggolongkan hadis riwayat Ubadah sebagai hadis yang mansukh yang terhapus hukumnya. Imam Syafi'i berkata sunnah menunjukkan bahawa hukuman cambuk rotan terletakkan bagi pezina yang masih bujang dan gugur bagi pezina yang telah menikah. Dalilnya adalah riwayat tentang Ma'iz datang belakangan setelah hadis riwayat Ubadah, dan bahawa hadis riwayat Ubadah menghapus hukum yang telah disyariatkan pertama kali, iaitu mengurung pezina dalam rumah. Hukum pengurungan tersebut dihapuskan lalu diganti dengan hukuman cambuk dan tambah hukuman rajam bagi pezina yang telah menikah. Itu jelas sekali dalam hadis riwayat Ubadah. Lalu hukuman cambuk terhadap pezina yang telah menikah dihapuskan pula. Hal itu disimpulkan dari ringkasan kisah Ma'iz yang dirajam, juga pada kisah wanita dari suku Maghramidi, wanita dari suku Juhainah dan dua orang Yahudi. Di dalamnya tidak disebutkan hukuman cambuk rotan digabungkan dengan hukuman rajam. Itulah hujah dia dah. Dia kata mansukh. Macam ini dia kata dah. Kata rotan dulu dah. B. Hadis riwayat dari Abu Hurairah dan Zaid bin Khalid. Pada sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, "Waghdu ya Unais 'ala imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha." Pergilah engkau wahai Unais untuk menemui seorang isteri orang ini. Bila ia mengaku berzina, rajamlah ia. Maka Unais pun pergi menemuinya. Lantas wanita itu mengaku telah berzina dan ia pun merajamnya. Sungguh sebelum itu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah." Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, aku benar-benar akan memutuskan antara kalian berdua dengan kitabullah. Hadis sahih. Hal ini menunjukkan terikatan antara syarat dan balasannya. Bahawa balasan pengakuan wanita itu adalah rajam, dan hal tersebut diputuskan berdasarkan kitabullah. Tidak ada keraguan bahawa hadis ini datang kebelakangan setelah hadis riwayat Ubadah, dan hadis itu menghapuskan hukum terdapat dalam hadis Ubadah. C. Ketiga dah. Hal ini juga dikuatkan dengan keputusan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sebab Umar pernah merajam seorang lelaki yang berzina dan tidak merotannya. Hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah dan selainnya dalam Baihaqi dengan riwayat yang panjang lebar, yang dalamnya disebutkan bahawa Umar merajam seorang wanita. D dia keempat dah, dalil keempat dah. Hak kecil. Tak habis lagi dah. Umar radhiyallahu anhu telah menyaksikan turunnya wahyu dan mengetahui keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap orang-orang yang dirajam dah. Yang keempat dah. Hak kecil akan hilang bersamaan dengan terapkannya hak besar. Hukuman had diterapkan tidak lain agar memberi efek kesan jera, ugutan bagi pelaku zina. Efek jera ataupun hukuman jera ni berupa cambukan itu tidak akan berpengaruh jika disatukan dengan hukum rajam dah. Pada hukum rajam berat dah. Ketiga dah, pendapat ketiga dah. Digabungkan antara hukuman cambuk dan rajam bagi lelaki dan wanita yang sudah tua dan tidak diterapkan pada pelaku yang masih muda. Ubay bin Ka'ab dan Masruq mengatakan hal ini. Mereka berdalil dengan ayat yang telah dihapuskan bacaannya mansukh. Wasyaikhu wasyaikhatu idza zanaya farjumuhal battah. Laki dan wanita yang telah menikah dan berumur, jika keduanya melakukan zina, maka rejamlah keduanya seketika itu. Sungguh pada ayat ini menggunakan lafaz syaikh, orang yang sudah tua. Dengan demikian mereka memahami perkhususan itu bagi orang yang sudah tua, kerana para pemuda lebih diberikan uzur dibandingkan orang tua secara umum. Pendapat yang kuat. Aku Abu Malik katakan pendapat yang paling kuat adalah perkataan jumhur ulama bahawa pezina muhsan yang telah menikah direjam sampai meninggal dunia dan tidak perlu dirotan. Hal ini berdasarkan dalil mazhab ini yang telah disebutkan tadi. Pendapat ini juga dikuatkan dengan dua hal berikut. Dua faedah tersebut dan yang lainnya disebutkan oleh Syekh Asy-Syanqiti dalam kitabnya kitab tafsir Adwaul Bayan. Jilid 6 muka surat 47 hingga 48.
Jadi, pertama dia, semua riwayat yang telah disebutkan menyatakan dihapusnya, yakni masuknya penggabungan antara hukum cambuk dan rajam di atas kemungkinan terdekat yang tidak terlepas dari syubhat kesamaran. Jadi, kalau kita nak kritik, boleh kritik lagi hadis-hadis hak campur antara hukum cambuk dan kerawatan dengan rajam ni. Ada, boleh kritik dah. Sementara hudud ditolak dengan adanya syubhat, maka hak cambuk dalam kes ini ditolak kerana hal tersebut. Jadi benda hak jadi ragu. Jadi penetapan hak sekata kadiratin tidak sepakat diragui, maka dia boleh jadi pendapat, kita boleh tinggalkan lah dah. Bukan kita ni kalau boleh ambil pendapat yang paling ringan dah. Yang kedua, kesalahan dalam meninggalkan hukuman yang seharusnya tegakkan lebih ringan daripada kesalahan dalam menetapkan hukuman yang tidak seharusnya. Jadi benda yang belum tentu wajib kita mewajibkan itu lebih bahaya dah. Benda hukum orang ni, ambil pendapat yang paling keras, nak hukum orang lebih bahaya. Baik kita ambil hukum yang paling ringan, memaafkan orang lain lebih baik dah. Hal ini telah disebutkan sebelumnya dari riwayat Umar dan Aisyah radhiyallahu anhuma ketika membahaskan kedua gugurnya hukum had dengan adanya syubhat. Wallahu a'lam. Faedah, hak zina, hukum hudud zina ni, hak zina diterapkan kepada orang kafir sebagaimana orang muslim juga. Hal ini berdasarkan hadis riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu yang telah berlalu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam merajam dua orang Yahudi. Ini merupakan pendapat ulama yang paling sahih dari dua pendapat yang ada. Dalam masalah ini terjadi perbezaan pendapat yang bertolak pada pemahaman apakah syarat seorang disebut muhsan telah menikah dalam had ini adalah Islam. Hal tersebut telah dijelaskan sebelumnya. Jadi ada enakmen cedera hudud Kelantan ini tidak masuk ke kafir dah. Jadi sebenarnya hukum zina ni boleh lah kita kata dah. Kalau zina sama-sama dia, kalau kita tak hukum hudud pun dah. Tapi Yahudi, Nabi pun, masalah orang Yahudi tu, Nabi tanya kitab Taurat kan, ada seolah-olah Nabi bukan tentu dari kitab Quran dah. Nabi tanya kitab Yahudi kan, kitab Taurat tu mana. Jadi khilaf lah, sebab itu ada khilaf. Ada ulama kata orang kafir tak kena hudud dalam bab ni lah, dalam bab zina ke apa. Tapi kalau bab curi sama dah. Bab curi sama, tak ada khilaf ni. Sama dah, yang gaganya bab zina ni dah. Syekh ni terima sama dah. Orang kafir berzina pun kalau undang-undang kerajaan Islam kena juga dah. Tapi kalau tetap tu kena tu lah, kena apa kata, kena enakmen lah, masuk parlimen putus, tak ada masalah. Jadi sebenarnya undang-undang tak boleh tak ada kaedah dia dah. Kalau zina tu tak apalah, dia orang kafir. Masalah curi ke benda yang sebenarnya sama lah undang-undang. Okey, hukuman yang keempat, hukuman bagi orang yang berzina dengan salah satu mahramnya. Kaum muslimin sepakat bahawa orang berzina dengan mahramnya dikenai hukum had. Akan tetapi para ulama bersisih terkait sifat hukuman had tersebut dalam dua pendapat sebagai berikut. Rujuk Fathul Qadir, Ad-Da' wa Ad-Dawa, Al-Mughni, Al-Atar dan Muhalla. Pendapat pertama, hukumannya adalah had zina seperti jika seorang berzina dengan selain mahramnya. Dalam hal ini tidak ada perbezaan. Ini merupakan pendapat mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Asy-Syafi'i dan Ahmad dalam salah satu riwayatnya. Disuruh yang kita kira dia mahram tak mahram. Kalau dia terbujai, suatu kata kalau dia muhsan, maka dia rejamlah. Pendapat kedua, kehukumannya adalah dihukum mati dalam kondisi apa-apa pun. Tak kira lah. Okay, dia ni, walaupun dia ni dia ni tak nikah lagi pun, tapi dia gomo adik-beradik dah, maka dia kena hukum bunuh dan mati dah. Ini merupakan mazhab Imam Ahmad, Ishaq dan kelompok ulama hadis. Mereka berdalil dengan hadis riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma waqa'a 'ala dzati mahramati faqtuluh." Barang siapa yang berzina dengan mahramnya, maka pertegakkanlah hukuman mati kepadanya. Hadis dhaif, hadis At-Tirmizi dan Ibnu Majah lihat riwayat. Para ulama tersebut berkata ini lebih khusus dari riwayat tentang zina, iaitu hukum secara umum tanpa adanya perincian. Padahal keadaannya memerlukan perincian, maka itu menunjukkan tidak ada perbezaan antara pezina muhsan yang telah menikah dengan selainnya dan bahawa pelakunya dihukum mati sebagaimanapun keadaannya. Ini pendapat kedua lah. Aku Abu Malik katakan hadis ini dhaif lemah, akan tapi boleh jadi perkataan kedua itu dikuatkan oleh hadis riwayat Al-Barra radhiyallahu anhu. Dia berkata, "Pak saudara aku ni Al-Haris bin Amr berlalu di hadapanku sementara di tangannya terdapat panji yang telah diikat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Aku pun lantas bertanya padanya, wahai paman, wahai pak saudara, Nabi SAW mengutusmu ke mana? Pak saudaraku berjawab, beliau mengutusku kepada seorang lelaki yang telah menikahi wanita yang pernah menjadi isteri ayahnya. Maka beliau memerintahkanku untuk menebas leher orang itu. Nah, jadi lelaki itu dia kahwin, dia bekah bini pak dia mak tiri dia lah. Nikah menikahi wanita yang pernah menjadi isteri bapak dia lah. Hadis sahih berdasarkan jalur periwayatannya hadis Nasai, Tirmizi, Abu Daud, Ibnu Majah, Ahmad dan selain mereka. Dalam sebagian riwayat ditambahkan dan mengambil hartanya. Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, Ad-Da' wa Dawa ceritakan Tauqifiyah dengan pentahqiq Al-Habib Hani Al-Hajj. Jadi kata gapai Ibnu Qayyim rahimahullah kata, di samping itu para ulama juga bersepakat bahawa bila seorang berhubungan intim dengan mahramnya dengan menikahinya sementara ia mengetahui pengharaman hal itu maka ditegakkan hukum had atasnya. Pendapat berbeza dikemukakan oleh Abu Hanifah kerana ia melihat dalam hal itu ada syubhat yang menggugurkan had. Wallahu a'lam dah. Yang kelima, penentangan terhadap hukuman zina dan bantahannya. Jawab baliklah. Okey, melawai hukum hudud zina dah. Dikutip dari kitab Al-Hudud wa Ta'zirat inda Ibn Qayyim karya Syekh Bakar Abu Zaid. Dan lihat I'lam Muwaqqi'in jilid 1 muka surat 26, 126, jilid 2 muka surat 52, 106 dan 108. Apapun dari kedua keadaan tersebut, sejumlah kalangan yang menentang makna dan qiyas untuk mempertanyakan hukuman zina. Betul. Okey, hukuman zina berbeza-beza dengan perbezaan keadaan pelaku zina tersebut. Hukuman rotan dan pengasinan merupakan hukuman bagi pelaku zina yang masih bujang, sementara rejam merupakan hukuman bagi pelaku zina yang telah menikah. Apapun dari kedua keadaan tersebut, sejumlah kalangan, orang lah yang menentang makna dan qiyas untuk mempertahankan hukuman zina. Mereka berkata pembezaan ini dalam syariat merupakan hal-hal yang diserupakan semata-mata. Bagaimana mungkin syariat Islam menghukum seorang pencuri dengan memotong tangannya, sementara pelaku zina tidak dihukum dengan dipotong kemaluannya? Padahal kemaluan merupakan anggota tubuh yang digunakan seseorang untuk melakukan perbuatan zina. Sebagaimana tangan pun menjadi alat untuk melakukan pencurian. Ibn Qayyim rahimahullah telah membincangkan penentangan ini, orang yang menentang ini, dan dia menyampaikan bantahan dan sangkalannya dari banyak sisi, banyak sudut bahasan. Sebagai penjelasannya bahawa hal itu merupakan kias yang paling buruk dan paling salah. Sungguh hikmah dan kesempurnaan itu terletak pada apa yang telah diatur oleh syariat, bahawa setiap kejahatan dijatuhi hukuman yang sesuai dengannya, mengikut perintah Allah dan Rasulullah, bukan ikut otak kita dah. Kita dapat merangkumi sisi-sisi bantahan dan sangkalan terkait penentangan ini sebagai berikut. Pertama, kemaluan merupakan anggota tubuh yang tersembunyi dan tertutup dari pandangan manusia, sehingga tujuan syariat dengan memotongnya tidak tercapai berupa pemberian efek jera bagi pelaku dan menahan orang lain untuk melakukan kejahatan yang sama. Tentunya hal itu berbeza dengan pencuri yang dipotong tangannya. Okay. Ini ayat bunyi ni kalau kita kiyah dengan kemaluan tangan kat curi dengan guna tangan kat tangan. Kemaluan zina guna kemaluan. Cakap kita nak potong bagai tu depan orang mah. Tak logik dah. Benda tu, benda tersembunyi ni tak boleh tunjuk depan orang mah. Yang kedua, memotong kemaluan bererti memutus garis keturunan dan menyeret seseorang pada kebinasaannya serta membunuh spesies manusia. Hal ini berbeza dengan memotong tangan pencuri. Ini terutama hak bujal dah. Yang ketiga, kenikmatan zina dirasakan oleh seluruh anggota tubuh badan sebagaimana dirasakan oleh kemaluan. Maka yang terbaik adalah menjadikan hukuman tersebut meliputi semua anggota badan yang telah merasakan kenikmatan yang haram. Yang keempat, jika tangan seorang pencuri dipotong maka masih tersisa tangan lain yang menggantikan fungsinya. Berbeza halnya dengan jika kemaluan dipotong maka tidak tersisa lagi anggota tubuh yang dapat menggantikan fungsinya untuk reproduksi perkembangan biakan spesies manusia. Yang kelima, memotong bahagian tubuh yang merupakan alat reproduksi dapat menghantarkan seorang pada kebinasaan. Sementara kejahatan orang yang belum menikah tidak seharusnya menghantarkannya pada kebinasaan lagi. Sedangkan kejahatan orang yang telah menikah sangat cocok jika dihukum dengan hukuman mati dalam bentuk yang paling keras, iaitu rejam. Dan tidak cocok jika dihukum dengan hanya memotong sebahagian anggota tubuhnya. Sehingga kedua hal itu sangatlah berbeza. Dengan memahami sisi tersebut dan lainnya dari hikmah pensyariatan sebuah hukum had, yang banyak diungkapkan oleh Ibn Qayyim, menjadi jelaslah bagi penulis bahawa hukuman syariat datang dengan kesempurnaan segala sisi-sisinya.
sesuai dengan kemaslahatan dan kepentingan dan selaras dengan akal sebagaimana pada hukuman bagi pelaku zina. Kalau kita memikir molek, sebenarnya selaras dengan akal, bukan tak logik ni. Jangan ikut logik orang putih. Kadang-kadang terpengaruh dengan barat, dia kata doh lalu dah rejam lah, rotel lah, macam-macam lah. Dia pertikaian. Syariat juga tidak membedakan dua hal yang sama, sebagaimana tidak menggabungkan dua hal yang bertolak belakang selama-lamanya. Akan tetapi setiap hukum diletakkan pada tempat yang sesuai dengannya. Sekiranya itu bukan dari Allah, pastilah orang yang menemukan banyak hal yang bertentangan dalamnya. Sisi-sisi tersebut telah diungkapkan oleh Ibn Qayyim rahimahullah secara ringkas dan panjang lebar. Sudah sebaiknya kami mengutarakan perkataannya yang meliputi hal itu. Yang mana dia berkata, adapun terkait hukuman bagi pencuri dengan memotong tangannya dan tidak menjatuhkan hukuman bagi penzina dengan memotong kemaluannya, maka itu termasuk dalam hikmah yang sempurna dan kemaslahatan yang utama, tidak ada dalam hikmah Allah dan maslahat makhluknya. Perhatiannya dan rahmatnya terhadap mereka dalam hal memotong anggota tubuh yang digunakan seorang untuk berbuat kejahatan. Sehingga tidak disyariatkan untuk mencongkel mata orang yang memandang kepada hal-hal yang diharamkan, memotong telinga orang yang telah mendengar sesuatu yang diharamkan, lidah orang yang telah membicarakan hal yang haram, dan tangan orang yang menampar orang lain kerana permusuhan. Tidak diragukan lagi bahawa jika hal itu diterapkan, maka terdapat perbuatan yang berlebih-lebihan dan melampaui batas dalam hukuman. Tak boleh nak kontrol setara mana dah. Takut melampau dah menjatuhkan hukuman. Nama-nama Allah yang baik, sifat-sifatnya yang tinggi dan perbuatannya yang terpuji tidak terselaras dengan perkara itu dah. Tujuan syariat tidaklah hanya memberikan keamanan bagi seseorang dari permusuhan. Sekiranya itu yang diinginkan, nescaya pelaku kejahatan cukup dibunuh saja. Akan tapi tujuannya adalah memberikan efek jera dah. Kesan hukuman lah. Jera dah. Peringatan dan hukuman atas pelaku kejahatan. Di samping itu hukuman had lebih efektif, lebih berkesan untuk meredakan permusuhan yang terjadi antara pelaku kejahatan dengan korbannya. Menjadi pelajaran bagi selainnya, menjadikan segala rasa sakit yang dideritainya sebagai taubat nasihat. Serta mengingatkan dengan hal itu akan hukuman akhirat. Di samping itu masih lagi banyak hikmah dan kemaslahatan yang lainnya. Okey, kekhususan had zina. Rujuk Al-Hudud wa Ta'zirat inda Ibn Qayyim karya Syekh Bakar Abu Zaid halaman 114 hingga 117 dengan sedikit perubahan dan peringkasan. Allah Ta'ala mengkhususkan hak zina, hukum hudud zina ni dan di antara hak yang lain dengan 3 kekhususan yang iaitu, pertama, hukuman yang berat. Hukuman mati merupakan hukuman yang diberlakukan dengan sekian banyak kejahatan. Akan tapi menghukum dengan cara merejam pelaku menggunakan bebatuan hingga meninggal dunia, maka hal itu tidak didapati melainkan dengan hukuman zina bagi orang yang telah menikah. Ini merupakan hukuman mati yang sangat tegas. Hukuman cambuk juga merupakan hukuman yang diberlakukan untuk sejumlah hukum had. Akan tapi hukuman bagi pezina yang masih bujang sekalipun sama-sama dicambuk, dirotan, namun hal itu berbeza dengan hukuman lainnya dari dua sisi. Pertama, hukuman cambuk rotan yang dikenakan bagi pelaku zina bujang sebanyak 100 kali dan tidak ada pada hak-hak yang lain yang mencapai jumlah tersebut. Kedua, di antara kesempurnaan hukum had tersebut adalah dengan adanya pengasingan bagi pelaku zina. Tidak ada hukuman had dengan pengasingan pada selain had zina bagi pelaku yang masih bujang. Wallahu a'lam. Yang kedua dah, khusus hukum hudud bab zina ni. Diabadikan dalam Al-Quran tentang larangan para hamba untuk merasa kasihan terhadap para penzina. Allah Ta'ala firman, Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Penzina perempuan dan penzina lelaki deralah masing-masing dari keduanya 100 kali rotan dan janganlah rasa belas kasihan pada keduanya mencegah kamu untuk menjalankan agama hukum Allah. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian. Surah An-Nur surah 24 ayat 2. Allah Ta'ala melarang para hambanya untuk berbelas kasih dalam agamanya. Kesiai belah dalam agamanya sehingga hal itu mencegah mereka untuk menegakkan hukum had bagi para pelaku kejahatan. Justru Allah Ta'ala dengan kasih sayang dan rahmatnya kepada mereka telah mensyariatkan hukuman ini. Sungguh Allah lebih penyayang terhadap kalian, namun kalian masih Sungguhnya Allah lebih penyayang terhadap kalian, namun kasih sayangnya tidak menghalangi perintahnya untuk menegakkan hukuman ini. Oleh kerana itu, janganlah kalian terhalang oleh perasaan yang muncul dalam hati kalian berupa rasa belas kasihan belah dah, untuk menegakkan perintah Allah SWT. Jadi benda ni kita buat atas perintah Allah, bukan kerana kesian kat nak lepas apa dah. Yang ketiga, Allah Ta'ala memerintahkan agar penegakan hukuman had bagi pelaku zina disaksikan oleh kaum mukminin.
Hukuman had tidak boleh dilaksanakan secara tersembunyi hingga tidak dilihat oleh seorang pun, sebab pelaksanaan hukum had di hadapan khalayak ramai lebih mengena dalam hal kemaslahatan hukum had dan lebih memberi efek jera bagi pelakunya. Allah Ta'ala firman, wal yashhad 'adzabahum ta'ifatun minal mu'minin. Dan hendaklah pelaksanaan hukuman had disaksikan oleh sebahagian orang-orang yang beriman. Surah An-Nur surah 24 ayat 4 ayat 2. Habislah situ bab zina. Ada lagi lah cawangan dia bab liwat Sodom ni, liwat pula. Kita akan baca lepas ni bab liwat lah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.